السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم Wabarik ala habibina wa sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina amma ba'd. Yang saya hormati jawatan kuasa pengurusan Baitussalam seterusnya hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah pada malam ni kita rafakkan syukur kepada Allah kerana kita dapat bertemu sekali lagi pada setiap hari Khamis Bagi minggu-minggu yang ganjil daripada setiap bulan Dan malam ini adalah merupakan hari Khamis minggu yang ketiga Daripada bulan November ini dan ia adalah merupakan jadual bersama dengan saya meneruskan pengajian dui bulanan menggunakan kitab mukhtasar Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad sallallahu alaihi wasallam dan kitab kita ini sebenarnya adalah ringkasan kepada kitab Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad yang ditulis oleh Al Imam Al Hafiz Shamsuddin Ibn Al Qayyim rahimahullahu taala saya ada membeli kitab Zadul Ma'ad tersebut. Ia adalah kitab yang agak besar sebenarnya kalau ikut kepada cetakan Muassasah Ar-Risalah berjumlah lebih kurang 5 jilid. Jadi kalau 5 jilid tu sebenarnya tebal. Kitab Zadul Ma'ad Bekalan Perjalanan Fi Hadi Khairil 'Ibad Sallallahu alaihi wasallam lima jilid dalam bahasa Arab. Terjemahan bahasa Melayu ke Indonesia? Hmm. Dia agak besar. 12 jilid dalam bersih terjemahan dalam bahasa Arab, 5 jilid ke 6 jilid. Kalau saya tak silap 5 jilid. Zadul Ma'ad. Cetakan Muassasah Ar-Risalah. Lalu kitab ni datang nak meringkaskan namanya mukhtasar zadil ma'ad fi hadi khairil ibad oleh Dr. Ahmad bin Osman Al-Mazid Dr. Ahmad bin Osman Al-Mazid Hafizahullah Ta'ala Daripada Arab Saudi Dan kita tahu sebenarnya kitab Zadul Ma'ad ni boleh termasuk juga dalam kitab Syama'il yang menceritakan tentang kepribadian Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga boleh juga termasuk dalam kitab sirah kerana banyak juga sebutan-sebutan sirah yang terdapat di dalam kitab Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad kerana hakikatnya Zadul Ma'ad ni adalah penceritaan yang khusus dan spesifik berserta dengan fakta berkenaan dengan peribadi dan petunjuk nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan pada malam ini kita nak pergi kepada bab yang ke-22 faslun fi hudatihi alladhina kanu yahduna baina yadayhi sallallahu alaihi wasallam fi safar fasal berkenaan dengan hudat yang mana ejaan hudat ni adalah ha pedas tu. Bukan ha bulat. Ha pedas. Ha. Dan dal alif ta marbutah. Hudat. Ataupun di sini. Dia ta di situ ta terbuka. Kerana hudatihi. Faslun fi hudatihi. Ia merupakan kata banyak. Kata plural daripada al-hadi tapi hadi juga bukan al hadi dengan ha bulat. tapi al hadi dengan hal pedas tu yang mana membawa erti adalah orang yang memandu unta saikul ibil orang yang menunggang unta ataupun yang membawa unta jadi terjemahannya di sini adalah fasal berkenaan dengan golongan yang membawa unta atau individu-individu yang membawa unta yang mana mereka membawanya dengan keberadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam permusafiran. Kita maklum yang Nabi ini bermusafir. Dan penting sebenarnya peranan musafir dalam kehidupan seorang muslim. Musafir atas banyak faktor. Ada safar yang bersifat menuntut ilmu, ada safar yang bersifat dakwah. Bukan semata menuntut ilmu lagi dah Tapi safar untuk dakwah. Jadi permusafiran Nabi kebanyakannya berlaku dari sudut inilah Dan kita pun dituntut untuk bermusafir menuntut ilmu Tapi kalau tuan-tuan hadir pada malam ni Yang datang ke Dewan Baitul Salam kita ni Dan rumah daripada Kuala Lumpur katakan Itu tak dinama safar ha, Itu tidak dianggap bermusafir Tapi itu termasuk dalam Orang kata perjalanan menuntut ilmu Yang dalam hadis Muslim Nabi kata Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman Sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah Siapa yang melalui satu jalan Yang mana jalan tersebut dilaluinya untuk mendapat ilmu Mencari ilmu Maka Allah permudahkan buat dirinya jalan menuju ke syurga Jadi nak syurga Allah hadir majlis ilmu apa kaitan hadir majlis ilmu dengan mendapat syurga Allah? Majlis ilmu yang kita hadir tu adalah amal salih. Dan kita masuk syurga dengan amal salih. Amal salih menatijahkan pahala dan pahala menatijahkan syurga Allah. Itulah yang Quran sebut fa'amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatir radiyah. Dan kalau kita nak mendapatkan syurga antara prosesnya dan caranya menghadirkan diri ke majlis majlis ilmu. Jadi kita dianggap sebagai berjalan. Tapi permusafiran ni dia ada hukum hakam dia. Dia ada jarak dan dia ada kilometernya. Jadi kalau kita pergi menuntut ilmu sampai ke Melaka, yang tu musafir. Kenapa sebut Melaka pula? Ha. Tak ada kaitan dengan apa-apa. Ha, tetapi kalau kita nak pergi ke Perak ke sebagai contoh jadi itu adalah musafir dan tujuan kita menuntut ilmu. Dan Quran sebut tentang permusafiran menuntut ilmu ni. Sehingga mengataskan kedudukannya melebihi jihad. Yang mana Allah kata tidak seharusnya bagi orang-orang yang beriman ini untuk semuanya keluar ke medan jihad. Wa makanal mu'minuna liyanfiru kaffah Falawla nafara min kulli firqatim minhum ta'ifah Liatafaqahu fid din Waliyunziru qawmahum iza raja'u ilayhim La'allahum yahzarun Alangkah baiknya, kata Allah Daripada setiap kelompok itu ada kumpulan Yang mana mereka ini pergi menuntut ilmu Ta'ifatun liatafaqahu fid din Tafakuh menjadikan diri kita ni faham agama. Jadi tuntutan utama ilmu fakih bukan semata hafiz hafal semata, tidak. Sekarang ni kita tengok majlis pengajian dia banyak menjadikan orang ni banyak hafal. Hafal itu hafal ni dan peperiksaan pun student hanya menghafal jawapan dan kemudian bila kita tanya hafah dia tak faham sebab pendidikan yang menjadikan orang tu semata hafal je. Kepala otak dia kuat hafalan dia dah tahu dah Tapi kalau orang tanya tak faham Sedangkan fekah kita kefahaman Fekah muamalat kita Fekah kekeluargaan kita Dan Quran suruh musafir adalah supaya untuk tafakuh Mempelajari agama sehingga faham Ini yang saya selalu bagi contoh hadirin dan hadirat Kalau kita menjadi imam Imam kena faqih dia kena raikan situasi, tempat, masa, keadaan, individu. Tapi awak jadi imam kat surau mall. Contoh, pergi masuk mall pukul 6.30 sampai waktu maghrib kita pun nak pergi masuk mall. Masuk dalam mall jadi imam. Dia pun waktu itulah nak tunjuk bakat dia. Maka baca panjang. Dah lepas baca panjang, kemudian selepas salat zikir pula wirid panjang. Selepas wirid pula baca doa pula panjang lagi. Sedangkan surau mall ni besar macam negara ke? Surau mall tak besar. Tapi itu bukan menghajatkan diri kita sebagai imam yang hafiz, tapi di situ berhajat kepada imam yang faqih. Sama juga dengan surau RNR. Kawasan rehat dan rawat bila kita pulang dan kesesakan contohnya balik kampung ada musim perayaan. Masalahnya bukan raya kita pun kita balik juga. Tapi tak apalah nak ambil peluang cuti. Cuma bukan kita celebrate raya orang Tapi kita ambil peluang cuti panjang Maka kita balik kampung Tapi singgah di surau-surau RNR Maka jadi imam dia kena fakih Dia tak berhajat semata kepada Hafiz Kalau orang fakih pun Kalau nak ikut hafalan Quran dia banyak juga Tetapi dia tahu Bila masa kena baca panjang Dan bila masa tak perlu baca panjang Yang tu fiqah. Jadi kita ni musafir untuk tafakuh Belajar agama sehingga menjadikan Kita ini orang yang faham Ugama Dan tujuan kita belajar sampai faham tu adalah bila kita balik ziru qaumahum idza raja'u ilaihim untuk kita bagi inzar. Dan inzar ni bukan bashir. Bashir ni beri khabar gembira, inzar ni memberi ancaman. Sepatutnya penuntut ilmu ni dia kena bagi inzar. Maknanya dia tak boleh nak bicara benda yang orang suka je. Dan kadang-kadang dia kena tegur benda yang salah tapi kesalahan tu yang orang suka buat. Jadi dia kena tegur. Dia tak bolehlah semata-mata kata, okey jom masuk syurga ramai-ramai, itu tidak. Betul, itu adalah salah satu part of basyiran wa nazira, tapi dia kena tahu peranan dakwah ni juga ada dua. Bashir beri khabar gembira dan nazir memberi ancaman. Dia kena tegur juga syirik yang berlaku, kena tegur khurafat, kena tegur perkara-perkara bida'ah yang berlaku. Yang ni adalah peranan. Cuma macam saya selalu sebut Teguran-teguran ini sentiasa akan mudah diterima Jika disertakan dengan hikmah Betul bagus kita nak tegur tentang syirik Tapi berserta dengan hikmah Betul bagus nak tegur tentang khurafat dan bid'ah yang berlaku Tapi hikmah Dan apa itu hikmah? Kata Ibnul Al-Qayyim Fi'lu ma yang bari Alal wajhi alladhi yang bari Fil waktil ladhi yang kita melakukan perkara yang perlu dengan cara yang betul dan pada waktu yang tepat Itu hikmah Kadang-kadang waktu tak tepat Kadang-kadang cara tak kena Tapi bila orang tegur kita, kita kata Inilah kamilah gurabak Dia kata, hai hey, Awak cara awak tak betul, dia pun mengaku gurabak, gurabak Apa dia? Jadi kita kena betulkan cara proses metodologi dakwah, hikmah dalam dakwah Supaya akhirnya kita dapat juga sedikit demi sedikit Tapi caranya sebenar Macam kita siang tadi saya ada kuliah sirah kita sebut berkenaan dalam mukhtasar sirah nabi kita yang lepas yang ditulis oleh Abdul Ghani al-Maqdisi itu yang nabi kita ini dia dakwah selama 23 tahun sehingga baginda wafat ketika baginda berusia 40 tahun menjadi rasul dan sehinggalah baginda berusia 63 tahun maknanya dalam tempoh 63 tolak 40 equal to 23 tahun dakwah Nabi. 13 di Mekah, 11 uh, 10 tahun di Madinah. Jadi maknanya dakwah Nabi memakan masa ke tidak? Makan masa. Jadi dalam tempoh itulah kita kena usaha. Bukanlah maknanya asal kita balik daripada Jordan je, ah ha, terus caranya begini dan begini. Betul, kita kena bagi panduan kepada masyarakat, tetapi ada ada dia punya teknik dia. Ada caranya. Biar masyarakat kenal kita dahulu masuk sekali dengan masyarakat tak persemestinya kena berceramah sahaja tidak gaul dalam kalangan masyarakat dalam erti kata orang pergi semayang kita pergilah semayang orang pergi masjid kita pergilah masjid jadi bila orang kenal kita orang tengok lama kelamaan orang tahu eh dia ni ustaz rupanya baru balik daripada Mesir daripada Jordan daripada Madinah jadi dia pun dah kenal tengok akhlak kita baik apa semua maka dia pun bagi ruang kita ni nak berceramah bila kita berceramah Kita ajak Kembali kepada ilmu yang sebenar Kepada fakta Kepada hujah Dan akhirnya orang boleh terima dengan Penerimaan yang baik Jadi kemudian barulah Apa je yang kita cakap Orang terima dah Kita tegur yang tak elok Dia boleh terima Sebab apa? Dia dah kenal kita dulu Ni kadang orang tak kenal Atas apa dia ni budak ni Contoh Tiba-tiba datang ceramah nak, nak larang kita Buat itu, buat ini, buat itu, buat ini Semua tak boleh ha, Jadi orang tolak Sebab kadang bukan orang tolak isi Tetapi orang tolak cara ha, Jadi ini hikmah Dan itulah tujuannya Inzar وَلِيُنْذِرُ قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ Dan mudah-mudahan mereka mengambil Peringatan dan pengajaran Jadi itu safar Nabi Dan selain itu baginda juga Melakukan safar dakwah. Safar dakwah ni pergi ke mana-mana tempat Untuk berdakwah. Ini yang Nabi buat Pergi ke tempat itu, tempat ini dan inilah legasinya yang telah diikuti oleh para sahabat. Ridwanullahi alaihim ajma'in Dan legasinya yang juga dilakukan oleh warasatul anbiya Iaitulah para ulama' Yang mana para ulama' ni mereka juga berdakwah Dengan cara bermusafir Walaupun ada ulama' yang tak musafir untuk dakwah Tetapi ramai ulama' yang bermusafir Dan kita mengikuti jalan Jalan tersebut Baik ab siapakah dianya berbalik kepada bab kita ini tadi bab yang katanya golongan yang memandu unta-unta Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun di di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi ada satu lagi definisi berkenaan dengan al-hadi ni iaitu orang yang dia adalah merupakan pembawa unta tu pemandu unta tetapi dalam masa yang sama dia menyanyikan nyanyian untuk unta tu. Dia ada nyanyian dia kepada unta tersebut. Dengan tujuan supaya nak bagi unta tu lebih laju. Dan ini berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan itu salah satu daripada definisi al-hadi. Ha itu salah satu daripada dia. Mai dia bukan semata-mata saikul ibil sahaja tetapi dia adalah pembawa unta Sambil dalam masa yang sama dia juga turut menyanyikan nyanyian kepada unta-unta tersebut supaya lebih laju dalam pergerakan. Antara mereka adalah Abdullah bin Rawahah dan juga An Jashah. Dan An Jashah ni adalah seorang anak muda. Dia bila muda ni, dia bawa unta. Unta ni haiwan paling mahal dan juga kenderaan pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi macam kita pada hari ni budak muda bawa A250 contoh ataupun bawa Golf GTI. Ah, yang ni bawa ni puak-puak ni bawa kereta laju. Tapi ada yang lebih laju. May V, king jalan raya. Jangan salah jangan salah kita ni. Jadi kita kata cuma kalau budak muda bawa kereta mahal tengok laju dia bawa. Jadi dia macam lah Anjashah. Anjashah bawa laju. Sebab itu di bawah tu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebut ada disebutkan di sini. Dalam sahih Muslim Nabi SAW mempunyai seorang pembawa unta Yang mana suara dia sedap Iaitu Anjashah Budak muda ni Anjashah Faqala lahu Rasulullah SAW Maka Nabi berkata kepada Anjashah ni pada satu hari Sebab Anjashah ni dia bawa unta tu agak laju Nabi kata Ruwaidan ya Anjashah Slow sikit wahai Anjashah Bawa pelan-pelan la taksiril qawarir janganlah kamu memecahkan kaca-kaca ataupun gelas-gelas tersebut menunjukkan janganlah kamu menyebabkan orang kata kesusahan dan kesulitan kepada wanita-wanita tua yang menaiki unta itu ha, jadi dia bawa unta adalah penunggangnya dari kalangan orang-orang perempuan yang telah tua Ha, jadi, bila dia bawa agak laju, maka mungkin akan menimbul kesulitan kepada kepada wanita-wanita tersebut maka nabi kata ruwaidan ya anjashah la taksir alqawarir bawa perlahan wahai anjashah janganlah kamu memecahkan gelas-gelas nabi sifatkan orang-orang perempuan sebagai gelas-gelas atas faktor nabi kata mereka ini orang kata mudah pecah nak kata uh, orang kata dia kelembutanlah maknanya kelembutannya dari sudut uh, lemah apa nama sifat dia itu yang kadang-kadang sensitif cepat yang tu Nabi sallallahu alaihi wasallam sifatkan Nabi kiaskan kinayahkan wanita dengan al al qawarir iaitu kaca-kaca ataupun gelas-gelas yang diperbuat daripada kaca Selain daripada Abdullah bin Rawahah dan Anjashah antara yang merupakan haid saya minta maaf hadi iaitu pembawa unta adalah Amir ibn al-Aqwa' Amir ibn al-Aqwa' dan bapa saudaranya Salamatu Salamah ibn al-Aqwa' Salamah ibn al-Aqwa' Dan disebutkan di sini dalam sahih Muslim yang Nabi sallallahu alaihi wasallam mempunyai seorang pemandu unta yang suaranya sedap. Kenapa dimentionkan Hasanus Saud ni? Sebab itulah definisi hadi ni tadi. Bahawasanya dia bukan semata membawa unta tetapi dia juga turut menyanyikan nyanyian kepada unta-unta tersebut tapi kita tak tahulah macam mana bentuk nyanyiannya tak diceritakan. Ha, tapi yang penting dia tak adalah nyanyi lagu negaraku kepada orang tu ataupun nyanyi lagu-lagu-lagu moden ni kepada dia bukan nyanyian yang sebegitu. Tapi dia nyanyian yang yang ialah mungkin orang kata ada bunyi-bunyian yang dia dia buat supaya unta ni dia jadi semangat, unta ni dia jadi mudah dan laju untuk bergerak. Baik. Selesai perbahasan bab yang ke-22 dan kita memasuki perbahasan fasal yang ke-23 hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Faslun fi ghazawatihi sallallahu alaihi wasallam. Fasal berkenaan dengan peperangan-peperangan yang disertai oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Disebutkan di sini semua peperangan Nabi ni adalah berlaku selepas hijrah. Pada tempoh 10 tahun. Dalam tempoh 10 tahun. Dan bilangan peperangan yang disertai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun yang berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah sebanyak 27 peperangan. Cuma yang Nabi sertai yang Nabi turut memerang di dalamnya adalah sebanyak 9. Peperangan yang turut disertakan ataupun saya minta maaf disertai oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang pertamanya yang paling masyhur adalah peperangan Badar peperangan Badar. Nabi turut serta dalam perang Badar. Cuma perang Badar ni seperti yang kita maklum, dia bukan suatu peperangan yang dimulai dengan suatu perancangan awal, tidak. Tapi peperangan Badar ni asasnya macam Nabi nak pergilah ke satu tempat tu nak ambil semula harta rampasan yang telah dirampas oleh Quraisy atau musyrikin Mekah pada waktu itu. Tetapi end up takdir Allah berlaku peperangan. Maknanya sebab itu semua umat Islam tidak turut serta dalam perang badar. Yang ni yang saya cerita dahulu bahawasanya antara yang tidak pergi perang badar ni adalah Ka'ab bin Malik. Tetapi orang yang tak sertai perang badar dia tak dicela sebab perang tu tak diarah. Perang tu berlaku tanpa arahan awal didahulukan kepada umat Islam pada waktu itu. Jadi orang yang tak serta perang badar tak dicela. Berbeza dengan perang yang ada arahan kalau perang yang ada arahan daripada Nabi Orang yang menyelisihinya telah dianggap bermaksiat Tapi kalau tak ada arahan daripada Nabi Untuk berperang Dan kita tak menyertai perang tersebut Tetapi perang tu berlaku Maka kita tak berdosa Kita tak dianggap bermaksiat kerana tak ada arahan Yang pentingnya ada arahan Nabi ni Sallallahu alaihi wasallam فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةً أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ Allah. Berilah ancaman kepada mereka yang menyelisihi perintah arahan Nabi Akan tertimpa ke atas mereka itu fitnah Dan akan tertimpa ke atas mereka itu azab yang pedih Kata Allah di dalam Al-Quran Jadi sebab itu kita jangan menyelisihi perintah Nabi Kalau Nabi suruh buat, kita buat Nabi suruh pergi berperang, kena hadir Kalau tidak dia termasuk dalam pelaku maksiat Dan termasuk dalam perbuatan dosa kepada Allah Bahkan mengingkari arahan Nabi ibarat mengingkari arahan Allah. Mengingkari arahan Allah termasuk juga dalam kategori dosa-dosa besar sebenarnya hadirin dan hadirat. Dan orang yang menyertai peperangan Badar ini hakikatnya adalah orang yang amat mempunyai fadilat yang besar sebenarnya. Amat mempunyai fadilat yang besar. Sehingga kan ada sebuah hadis kursi Allah Subhanahu wa taala berfirman if'alu ma syi'tum ya ahla badar ataupun ya ahla badr wahai ahli badar if'alu ma syi'tum buatlah sesuka hati kamu faqad ghafartu lakum sesungguhnya aku telah mengampunkan kamu aku telah mengampunkan kamu ada seorang sahabat sahabat ni dia telah membocorkan satu maklumat ketenteraan kepada pihak musuh. Siapa dia nama dia? Ha? Ha, Hatib bin Abi Balta'ah Dia telah membocorkan maklumat rahsia ketenteraan peperangan kepada musuh. Dan kita dah ceritakan pada kuliah muhtasar sirah nabi itu tentang alasan-alasan Hatib ni. Tetapi Hatib ni dia menyertai perang Badar. Dia join perang badar Dan Allah dah kata dah Ya ahla badar If'alu ma syi'tum qad ghafartulakum Buatlah suka hati kamu aku, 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 telah ampunkan kamu <tuh> Tapi bila kejadian ni berlaku Akhirnya Sayyidina Omar dikata apa Da'ni da adrib unuqa hadhal munafik ya Rasulullah kau biarkanlah aku untuk memancung leher orang munafik ni, wahai Rasulullah. Maknanya, Omar kata yang hatib ni munafik. Tetapi akhirnya Nabi tak ambil tindakan sebab kawan ni ahli badar. Sebab itu yang kita kata sesiapa yang menyertai perang badar mempunyai kemuliaannya tersendiri. Yang tak ditandingi oleh mana-mana orang yang tidak menyertai peperangan tersebut. Jadi Allah sebut dalam hadis kursi, If'alu ma syi'tum qad ghafartu lakum. Aku ampunkan kamu. Dan itulah antara faktor Nabi tidaklah mengambil tindakan yang apa sangat kepada Hatib bin Abi Balta'ah tersebut. Kemudian peperangan Uhud dan perang Badar ni tadi berlaku pada bulan Ramadan al-Mubarak dan ini isyarat bahawasanya bulan Ramadan dia tak termasuk dalam kategori bulan-bulan haram. Kerana bulan haram hanya ada empat iaitu Muharram, Rejab, Zulkaadah dan Zul Zulhijjah dan kenapa dinamakan bulan haram? Kerana pertama haram berperang di dalamnya. Tapi bulan Ramadan berlaku padanya apa? Perangan. Jadi maknanya bulan Muharram, uh, saya minta maaf, bulan Ramadan bukan bulan haram. Dan juga yang keduanya bulan-bulan tersebut adalah asyaddul hurmah, bulan-bulan yang sangat dihormati. Haram tu hormat. Sebab tu bila kita kata haram ni bukannya isu tak boleh makan je. Orang kita ingat haramnya benda yang tak boleh makan. Tapi dia kena tahu haram ni macam tanah haram Nak makan apa tanah haram? Mekah ha, Jadi tanah haram adalah tanah yang dihormati Tanah suci Tanah yang mulia Jadi bulan-bulan haram adalah bulan-bulan suci Bulan-bulan mulia yang dihormati Kemudiannya peperangan Uhud Peperangan Uhud ni adalah antara peperangan yang banyak Melibatkan peranan seorang sahabat Nabi yang Namanya Talhah bin Ubaidillah Radiyallahu anhu. Mana Talhah pada waktu itu tangan dia ini orang kata lumpuh disebabkan dia mempertahankan batang tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan itulah kita tengok para sahabat Nabi kita dahulu mereka bukan calang-calang mempertahankan Nabi. Orang ni pertahankan Nabi berdarah badan dia. Macam yang berlaku kepada Zaid bin Uh, Harisah radhiyallahu anhu anak angkat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan orang ni pula mempertahankan Nabi sampai kepada tahapan dia ini syalal syalal lumpuh tangan dia lumpuh sebab dia pertahankan Nabi iaitu Talhah bin Ubaidillah radhiyallahu anhu dan Talhah ni dalam hari peperangan Uhud ni juga Talhah ni dia Nabi nak naik ke atas satu orang kata batu besar Talhah ni ditundukkan badan dia sehingga Nabi panjat badan dia dan Nabi naik ke atas batu besar tersebut. Itu usaha dia untuk Nabi. Uh, untuk Nabi dia ada usahanya. Dan itulah yang benar kita kata membuktikan kasih dan sayangnya beliau kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ada sebahagian sahabat mengatakan hari hari Uhud ni semuanya adalah untuk milik Talhah je Hari Uhud ni semuanya adalah milik Talhah. Dan ada peperangan juga yang disifatkan atau disebut sebagai peperangan khandak. Khandak ni parit besar. Dan ada peperangan yang dinama juga sebagai Quraizah Nama tempat. Ada bani yang disebut sebagai bani Quraizah Yang disebut dalam hadis <Sess> la yusalliyanna ahadukumul asra illa fi bani Quraidah. Jangan salah seorang kamu semayang asar melainkan dia telah sampai ke perkampungan Bani Quraizah wal mustaliq dan ada juga bani mustaliq Ini peperangan-peperangan yang berlaku pada zaman nabi dan juga perang khaybar perang al fatah perang hunain dan perang taif dan sebenarnya ada satu lagi peperangan yang juga disifatkan sebagai besar dan nabi sertai peperangan tersebut iaitu peperangan tabuk peperangan tabuk Sehingga dikatakan di sini oleh penulis kitab iaitu Al-Imamun Al Imam Ibnul Qayyim Wal Ghazawatul Kibar Al Ummahatu Saba. Peperangan-peperangan yang besar yang disifatkan sebagai perang utama ada tujuh. Perang Badar, Uhud, Khandaq, Khaybar, Al Fath, Perang Hunain dan peperangan Tabuk. Peperangan Tabuk. Dan Al Quran ada menceritakan tentang ketujuh-tujuh peperangan ini. Dan kisah yang diceritakan dalam uh, surah al-munafiqun itu ada menceritakan tentang uh, saya minta maaf saya tak pasti al-munafiqun atau apa oh bukan surah at-taubah saya tarik balik al-munafiqun surah at-taubah menceritakan tentang taubat ka'ab bin malik yang mana ka'ab bin malik dia tidak menyertai peperangan tabuk tapi apa beza dia tak serta perang tabuk dengan dia yang sama tak sertai perang badar? Perang badar tidak ada arahan. Perang tabuk ni ada arahan. Nabi suruh buat persiapan. Nabi suruh siap-siaga. Pergi berperang. Keluar ke medan jihad. Semua Islam wajib hadir. Arahan Nabi wajib ikut. Ati'ullah wa ati'ur-rasul. Taat kepada Allah, taat kepada Rasul. Termasuk taat kepada Rasul adalah mentaati arahan Nabi yang bukan bersifat maksiat. Jadi nabi suruh perang dan perang bukan maksiat. Nah, jadi dia tak pergi. Baik. Selesai apa nama perbahasan berkenaan dengan peperangan-peperangan yang disertai oleh nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita nak tengok sedikit berkenaan dengan Faslun fi zikri silahihi wa asasihi sallallahu alaihi wasallam. Fasal berkenaan dengan pedang-pedang Nabi dan juga berkenaan dengan barang-barang pemilikan Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun tinggalan-tinggalan yang merupakan harta Nabi semasa hayat baginda. Dan kita akan tengok apa jenis dan kategorinya nanti. Perbahasan ni sebenarnya ia tidak mempunyai faedah yang begitu besar sangat. Tetapi kenapa kita sebut, kita sebut adalah kerana ia terlibat dan terkait dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu yang kita kata kalau ada benda yang melibatkan Nabi kita akan sebut juga. Walaupun mungkin sebahagian kata tak ada beberapa faedah yang begitu besar macam pedang Nabi. Kalau kita tahu tentang pedang Nabi, adakah setiap kita kat rumah kena memiliki pedang juga? Dan adakah kalau orang tu dalam rumah dia tak ada pedang, dia tak dianggap mengikuti sunnah atau macam mana? Dan kadang-kadang benda-benda sebegini yang kita khawatir yang berlaku dalam kalangan uh, masyarakat kita ni Benda-benda ni disuka pula dengar Tapi bab yang kita kata semayang tahajud Nabi sampai bengkak kaki Bab Nabi puasa Isni Khamih Bab Nabi beribadat itu dan ini Dia macam, Dia biasa je Tapi kalau bab pedang Nabi, ha, terganggar gigi dia Seronok cerita Sebab, Okey tengok Oh ini nak buat pameran artifak contoh dia pun pergilah bayar RM50 contoh nak masuk Tengok ataupun percuma Ataupun kita pun tak tahu Tapi hebat benar lah Malaysia ni kalau gitu Dan lagi hebat Hebat benar lah negeri-negeri tertentu tu Boleh pula dapat benda-benda gitu Kita pun tak tahu daripada mana datang Sebab semua orang boleh mendakwa Tapi apakah bukti benar pada dakwaan kita ni Kita tak tahu Duk kata ni rambut Nabi Duk kata ni janggut Nabi Duk kata ni adalah macam-macam Tapi benda-benda macam ni Macam saya katalah Kita kalau boleh Ia tak sepatutnya memberikan Tumpuan utama kita sangat Berbanding benda-benda yang jelas Peninggalan Nabi kita SAW Yang kita katakan paling jelas Sebenarnya ilmu Ilmu Nabi SAW Sebab dalam hadis tu yang Peninggalan ke asar ke Nabi kata Al-ulama' warasatul anbiya' Fa innal anbiya alam yuwarrisu dinaran wala dirhaman walakin warasul ilm. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Kata Nabi SAW Para ulama merupakan pewaris para nabi. Para anbiya mereka tak mewariskan dinar ke dirham ke duit tak. Walakin warasul ilm akan tetapi mereka mewariskan ilmu. Yaitu mewaris mewarisi ilmu Nabi SAW. Yang ni yang kita nak. Legasi yang sebenar, asar yang sebenar, peninggalan yang tepat. Adalah ilmu Nabi, petunjuk Nabi, sunnah Nabi SAW. Alaihi wasallam. Yang ni yang kita nak kaji dan kita cari Yang kita nak amal Sebab kalau ilmu Boleh diamalkan dalam setiap rumah Tapi kalau rambut-rambut Macam mana kita nak ada setiap rumah Bukan banyak pun rambut kalau apa nama pedang Macam mana setiap rumah umat Islam nak ada pedang tu Dia jadi ini betul Dia artifak, dia peninggalan Tapi kita pergi ke yang lebih Orang kata boleh meliputi semua umat Islam Ilmu Nabi, sunnah Nabi Sebab itu penting bagi Kita ni contoh ada Asatizah As yang telah menulis Ulama kita yang tulis Kitab Hisnul Muslim Perisai Benting orang Islam itu Sa'id bin Wahaf Al-Qahtani rahimahullah Baru meninggal beberapa tahun yang lepas Jadi kitab tu ada pula Di rumah-rumah orang kita ni Yang tu yang sebenar peninggalannya Tapi tak cukup lah Semata ada kat rumah Orang tanya ada? Ada. Baca tak? Tak baca Tak kena yang pentingnya baca tu Kita ni ada Prioriti kita ni sebenarnya Adakah beli? Tak baca? Atau apa, macam mana? Beli, baca. Yang tu penting Dah baca pula sama ada hafal ataupun faham. Jadi faham penting. Ada yang faham tapi tak amal, amal penting. Ha, jadi dia ada flow-flow dan prioritinya. Itu kita kena raikan lah. Baik. Apakah yang disebut oleh Ibnul Al-Qayyim di sini? Ibnul Al-Qayyim nak menjelaskan beberapa riwayat tentang pedang-pedang Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Antaranya adalah Ma'thur. Ini nama pedang. Maksur ni Merupakan pedang pertama yang Nabi miliki Yang mana Nabi mewarisi pedang tersebut Daripada bapaknya Abdullah Bin Abdul Muttalib Walaupun Nabi tidak pernah bertemu dengan ayahnya Kerana ayahnya meninggal semasa Nabi dalam kandungan Tetapi ini adalah harta pusaka Harta warisan Yalah, Ayah dia pun mesti ada warisan Dia anak Abdul Muttalib Abdul Muttalib ni pembesar Mekah dan Nabi adalah cucu kepada Abdul Muttalib Dan ada lagi namanya Al-Adab Nama-nama Arab Jadi mungkin kalau kita nak Melayukan dia akan jadi sulit Al-Adab Dan juga yang ni nama yang paling famous Zulfiqar ha, Ni pedang Nabi Sallallahu alaihi wasallam Orang Arab jarang letak nama anak nama Zulfiqar ni Ada ke kita jumpa orang Arab nama Zulfiqar? Tak ada sebab dia orang kata ni nama pedang apa nak buah nama anak gitu pula. Ni orang Arab ni nama anak dia Abdullah. Itu je lah Abdullah Abdul Rahman. Abdullah Abdul Rahman. Boleh kata kalau kita dalam satu dewan tu ya Abdullah semua menyambut Ya Abdul Rahman semua kata eh aku Abdul Rahman semua. Ha, tetapi Zulfiqar ni setahu saya adalah banyaknya orang Pakistan yang letak nama. Yang letak nama anak Zulfiqar. Tapi orang Melayu pun ramai juga kan. Cuma orang biasa kalau tuan-tuan tengok Zulfiqar dulu ada presiden Pakistan. Zulfiqar Ali Bhutto nama dia. Dia enggak kata saya mencarut pula. Zulfiqar Ali B H U T O. Tu. Dia ayah kepada Benazir, Benazir Bhutto. Benazir ni pun perempuan lah Dia pun pernah jadi presiden Pakistan juga yang mati kena bunuh. Kalau tengok kepada sejarah dia lah. Kenapa saya tahu tentang Zulfiqar Ali ni Waktu saya kecil-kecil dulu Bukanlah kecil sekolah mendengar Tentang biasa dengar tak orang Baca ke tentang mesej berantai ni ha, Yang mesej berantai kan kita waktu Saya lah macam zaman-zaman yang satu bayar dengan saya ni Tulis lah kata uh, Zulfiqar Ali Butuh ni telah mem, Orang kata mengabaikan mesej berantai ni Lalu dia mati dibunuh ha, Jadi itulah sebab tu yang saya tahu tu Jadi sebab orang nak kata dia ni sebab siapa ada apa nama kawan ni telah bermimpi imam masjid haram imam masjid haram ni telah bermimpi daripada dulu lagi dia tak nampak yang imam masjid haram jadi imam tengah semayang tu dia tak nampak dia tak kira mimpi orang imam tu je macam mana pula orang tu tahu macam contoh sudais bila dia bercerita ke kita dia mimpi dia tak pernah cerita sudais tak pernah cerita ke orang dia jadi imam je lah dia jadi imam tarawih gitu je lah imam masjid imam isyak ke imam semayang fardu ha, tapi itu zulfiqar dan Zulfiqar ni Dan satu lagi Zulfaqar Dua-duanya betul Kata Ibnul Al-Qayyim Bikasril al fa' wa -fathihah. Boleh bagi bawah fa' tu Boleh bagi atas Kalau dia bagi bawah Dia jadi Zulfiqar Kalau bagi atas Dia jadi Zulfaqar Dua-dua betul Dua-dua adalah penamaan yang tepat Bagi pedang Nabi Sallallahu alaihi wasallam Cuma ada orang kata Boleh tak Kalau nak letak nama anak Zulfaqar Boleh lah Tak ada isu Bukan nama buruk pun Nama baik Mudah-mudahan dia jadi kuat lah Jangan mudah-mudahan jadi pedang pula Tapi dia jadi jadi orang kata semangat Dia jadi semangat Sebab penamaan membentuk pribadi sebenarnya Apa dia? Dia bukan hadis Saya tak kata hadis Cuma Dia kadang-kadang bila kita duk namakan seseorang dengan Nama-nama uh, yang tak baik Kita khawatir Maknanya kalau ikut kepada arahan Nabi dasarkan hadis yang sahih Isyarat Nabi jelas Orang tu nama tak elok Nabi suruh tukar Kan ada hadis-hadis uh, yang sahih cerita Kawan ni nama dia uh, Tak elok uh, Kalau saya tak silap Sa'id Ibn Musayib Dia punya Datuk dia kot ke nama sahabat tu Nama dia Harb Something lah macam tu Nama dia Perang Nabi suruh tukar nama tersebut Ni riwayat-riwayat yang sahih Maknanya kenapa pula Nabi tak bagi orang tu nama peperangan Boleh jadi kuat, boleh jadi semangat, boleh jadi kemenangan Tapi maknanya seakan isyarat yang Nabi tak nak bagi nama-nama tu Kerana khuatir ia memberi kesan kepada peribadi uh, Apa nama, anak yang dinamakan tu Anda pun ada baca tapi anda tak tak tak, tak sempat nak tengok kesahihan dia macam mana status tu asar tu. Tak elok. Ha betul ini ini masyhur juga. Banyak macam kalau orang rajin membaca memang dia akan biasa akan jumpa benda-benda begini. Tapi saya tak secara ingatan saya tak tahu kes, kesahihan asar ni daripada Omar bin Al-Khattab. Ha jadi mungkin boleh semak balik sumber. Kadang kita dok baca kita tak baca nota kaki bawah tu ratakakibah tu biasa muhakik Pentahkik kitab dia akan sertakan ni kata-kata ni dalam kitab sekian dan ada perawi-perawi yang berkait tu yang menentukan sahih ataupun tidak riwayat-riwayat tersebut tapi hakikat dari sudut maknanya sahih dari sudut maknanya sahih seorang ayah dia kena berlaku adil dalam erti kata kepada anak-anaknya memilih mak yang baik untuk anak-anak dia. Sebab tu Nabi memberi isyarat yang jelaslah semua ni dalam hadis-hadis yang sahih Nabi kata tun kahul maratu li arba. Wanita tu dikahwini dengan empat ciri. Li diniha wali jamaliha wali maliha wali hasabiha fazfar bi zati din taribat siadak kata Nabi. Maknanya yang wanita ni dinikahi disebabkan empat faktor. Faktor agama dia, faktor kecantikan dia, faktor keturunan dia dan faktor harta dia. Lalu Nabi kata fazfar bi zatiddin. Beruntunglah kalau kita ambil dan pilih orang yang yang beragama. Dan dalam hadis-hadis yang lain juga Nabi banyak bagi isyarat supaya menikah dengan wanita-wanita yang baik dan ini adalah mafhum kepada isyarat supaya kita tak menzalimi anak dengan pemilihan ibu yang silap kepadanya. Dan kita juga sebagai seorang lelaki dan suami dan ayah contoh Bertanggungjawab juga dalam pembentukan nama-nama ini uh, Apa nama? Dalam riwayat dalam sebuah hadis Yang mana Nabi kata s.a.w uh, Hasinu asma'akum ataupun uh, Perbaikilah dan perelokkanlah nama-nama kamu Kerana kamu akan dipanggil pada hari kiamat esok uh, Dengan nama-nama kamu Contoh Ada riwayat yang menyatakan Menyatakan sebe sebegitu Innakum tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum fahassinu Kamu akan dipanggil pada hari kiamat dengan nama-nama kamu, diseru dan perelokkanlah nama-nama nama-nama kamu. Jadi isu ni isu penamaan lah. Asasnya kita menamakan anak kita dengan nama yang Allah suka. Contoh Ahabbul Asma'i ila Allah Abdullah wa Abdurrahman. Dan satu lagi tu Hammam dengan apa dia ke ada satu lagi dalam hadis yang lebih kurang sama. Dan kemudian selain daripada itu Nama-nama para rasul Ini nama-nama yang baik Nama-nama para rasul Ini bagi orang lelaki lah Kalau nak namakan anak-anak lelaki Dan yang ketiganya baru Nama-nama yang tak mempunyai maksud yang tak elok Ah, ha, Yang ni dia ada tiga flow lah. Iaitu seperti kalau macam Nama macam nama saya Muhammad Fahmi Orang Arab bukan lumrah gitu Muhammad sekian-sekian ini Orang Arab tak sebut Kadang-kadang pensyarah kami masa di di universiti, kalau dia panggil kita Muhammad, semua orang panggil Muhammad. Tapi kalau macam tuan-tuan panggil saya, tuan-tuan panggil saya Ustaz Muhammad ke Ustaz Fahmi? Tuan panggil Ustaz Ustaz Fahmi walaupun nama saya Muhammad. Tapi sebab kita memang biasa gitu. Tapi orang Arab, ya Syekh Muhammad. Kawan ni, kawan ni Muhammad juga. Kawan ni pun dia panggil Muhammad. Dia akan panggil kita dengan nama depan. Lepas tu satu lagi beza orang Melayu dengan orang Arab ni. Orang Melayu kita ni antara adat dia disuka ringkaskan nama. Ha, macam nama kita Fahmi Mi je kalau nama kita apa lagi? Hanafi panggil P je ha, Contoh Jadi kita akan singkat Kalau Fatimah panggil Timah je ha, Contoh Tapi ni Timah lain lah ha, Tak ada kaitan dengan mana-mana Timah ha, Jadi kita kita selalu Tapi orang Arab mana dia, dia panggil anak dia Timah Dia tak panggil anak dia Mat ha, Dia akan panggil ni Kalau dia nak panggil ni Kalau contoh Anak anak dia nama Abdullah Dia akan panggil Abud ha, Yang tu Abud ada. Dia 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 bersih tasghir. Ya abud ni biasanya budak-budak. Abud. Ha macam tu. Kalau apa nama Ibrahim, Berhum. Ha dia ada begitu. Berhum. Berhum. ya Berhum. Dia ditasghirkan. Tasghir pada sebutan nama tu. Tapi ni adat dia lah. Ha kecil kan. Dia kecilkan sebutan sebab budak tu budak. Tapi bila dah besar, ya Ibrahim. Tapi ataupun kalau yang lebih besar, dia akan panggil Abu terus. Biasanya 20-an, 30-an ni dah terus Abu. Ya Abu sekian. Ha, dia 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 ada kunyah-kunyahnya ni. ni apa yang saya ni di bagi apa yang saya dapat daripada Jordan lah negara lain saya tak tahulah Mekah ke Madinah macam Saudi macam mana tapi Jordan macam tu kalau uh, Ahmad atau Muhammad dipanggil Hamud ha, Hamud kalau Abdullah Abud ha, dia jadi gitulah kalau Ibrahim Brahum ha, saya uh, jadi uh, itu apa yang saya orang kata adatnya lah belajar masa belajar dahulu Ha, saya maknanya bukanlah semata saya dapat kabsah ke beriani ke mandi ke mansaf ke tak Saya dapat juga benda-benda lain ha, Yang tu sampingan-sampingan saja. -sampingan Baik Jadi kita sambung sedikit hadirin dan hadirat Berkenaan dengan Zulfaqar atau Zulfiqar ni Wa kana la yakadu yufarikuhu Nabi SAW hampir-hampir tak pernah berpisah dengan pedang tersebut Menunjukkan pedang tu sentiasa ada bersama dengan Nabi kita SAW Alaihi wasallam. Selain daripada Zulfiqar dan Al-Adab dan juga sebelumnya itu Antara nama-nama lain bagi pedang Nabi adalah Al-Battar Al-Battar Dan juga Al-Hatfu Dan juga Al-Rusub Yang ni antara beberapa nama-nama bagi Nabi punya pedang Sallallahu Alaihi Wasallam yang keseluruhannya ada sembilan pedang tadi Tapi saya tak sebutkan semua nama-namanya kerana bagi saya kalau sebutan-sebutan ni ia tidak begitu mendatangkan uh, manfaat yang besar. Melainkan semata kita kita tahu yang Nabi ada sembilan pedang yang yang, yang orang kata mengikut pandangan Ibn Al Qayyim. Selain daripada itu hadirin dan hadirat Nabi juga dia ada apa nama ar-ramah. Dan Ar ramah ni adalah anak panah. Ataupun Yelah anak panah Yang digunakan dalam Juga peperangan pun digunakan juga Nabi ada lima batang Ini milik Nabi semuanya Dan selain daripada itu Nabi juga mempunyai Apa nama Tiga pakaian yang Nabi pakai pada pakaian peperangan Merujuk kepada baju besi Yang Nabi pakai semasa Peperangan Dan dikatakan di sini Nabi juga mempunyai bendera hitam iaitu rayah sauda ataupun panji hitam yang disebut sebagai al-uqab dan baju besi Nabi sallallahu alaihi wasallam apa semua ni dar'a apa semua ni ataupun Nabi punya apa nama alatan-alatan peperangan kebanyakan yang saya sebutkan sebentar tadi iaitu dari sudut peralatan Nabi adalah kebanyakannya yang melibatkan peperangan alatan-alatan ketenteraan peperangan jadi bila dia maklumkan kepada kita ni yang nabi ni ada baju besi ni maknanya ini isyarat yang nabi tu juga adalah manusia. Betul nabi kita ni dia tak sama macam kita. Tapi nabi sama macam kita. Daripada sudut nabi adalah manusia. Yang ayat Quran kata Ma ana illa basyarar rasula. Tidaklah aku ni melainkan hanyalah seorang bashar, seorang manusia dan juga Rasul Dan dalam surah Al-Kahfi pun Allah ada menyebutkan tentang Kul innama ana basyarum mislukum Yuha ilaih annama ilahukum ilahu wahid Faman kana yarju liqa rabbihi fal ya'mal amalan salihan Wala yushrik bi'ibadati rabbihi ahada jadi innama ana basyarum mislukum aku ni manusia sama macam kamu. Tapi kita janganlah faham literally yang Nabi ni buat dosa macam kita. Tak. Bukan. Macam Nabi ni ada kehendak nafsu jahat macam kita. Tak. Tapi Nabi sama dari sudut Nabi tu manusia. Batang tubuhnya sama. Nabi ada mata, Nabi ada telinga, Nabi ada kepala, Nabi ada kaki. Ha, tak adalah pula Nabi boleh terbang apa semua. Tak. Dia manusia macam kita juga. Cuma dalam satu-satu keadaan, Nabi banyak juga yang tak samanya. Dah macam ada Nabi semayang tapi Nabi nampak orang kat belakang buat itu dan ini. Nabi tahu. Dah macam Nabi boleh tahu yang bila Nabi atas uh, bukit Uhud, Nabi kata uh, ketika apa nama bergegak Uhud tu kan. Ketika Nabi kata, Usbut Uhud fa'innama alaika nabiyun wa siddiq wa syahidan. Tetaplah kamu wahai Uhud kerana atas kamu ni ada seorang Nabi, seorang siddiq dan dua orang syahid. Macam mana Nabi tahu kawan ni syahid? Walaupun dia manusia, tapi Nabi ni ada maklumatnya, ilmunya, wahyunya dan juga selain daripada itu. Jadi tak ada yang tak sama. Cuma macam kadang bila kita kata sebahagian orang dia dok mengangkat lebih-lebih tok syekh, tok guru. Ha yang ni yang saya nak sebut tu. Itulah tujuan kenapa saya nak mention sikit. Semuanya atas alasan atas dasar dan atas faktor ini tak mustahil pada hak Allah. Semua benda tak mustahil pada hak Allah. Kucing pun boleh bertelur. Saat tak? Ada ke kucing bertelur? Tak ada. Tapi kalau kita nak kalau kita nak ketengahkan oh ada kucing saya bertelur. Apa benda tu yang kata telur ayam keluar daripada potret tu ke apa dia? Cerita tu. Ha, jadi ada juga. Apa dia? Ha macam-macam. <laughs> jadi kalau kata tak semua benda gitu tak tak mustahil tak mustahil pada Allah. <laughs> Susahlah gitu benda-benda yang pada zaman Nabi tu benda-benda ni orang tu lah ni geng-geng kusas ni Tentang tahu tak kusas dalam bahasa kita ni dia panggil penglipur lara ada je kisah-kisah cerita-cerita rakyat pelik dia cerita-cerita yang kita pun tahu merepek lah kebanyakannya tapi tak boleh sebab orang cerita juga dekat meja-meja penceramah jadi orang pun duk percaya takkan orang ustaz menipu ha, kata tapi tuan-tuan kena tahu juga banyak ustaz menipu Ha, jadi sebab tu kita kena timbang tara. Kita pun sebagai pendengar kita kena ada tapisan-tapisan juga kita. Kita kena ada kena tengok nilai, kita kena berfikir taklah semua yang ni kita terima aja bulat-bulat. Yang peliknya kalau kadang bila kita dok cerita tentang hadis-hadis ke apa semua tu orang kata tak terima pula. Tapi yang pelik-pelik orang suka terima. Sebab kadang-kadang orang kita salah gunakan isu karamat, salah guna isu wali, salah guna isu istilah-istilah begini sehingga meletakkan seseorang tu melebihi makam nabi pun sebenarnya sedangkan nabi ni ada baju perang nabi sedangkan nabi ni apabila nabi diserang batang tubuh nabi berdarah nabi ada baju besi nabi ada shield apa nama apa dia shield dalam bahasa Melayu perisai. ha perisai nabi ada perisai jadi kita kata ini semua ada ni orang kata milik nak guna dalam peperangan apa petandanya? Ini adalah al-akhdhu bil asbab. Ini adalah nabi mengambil sebab sebagai langkah perlindungan. Ha, maknanya dia ada konsep at-tawakkul dan juga satu konsep lagi al-akhdhu bil asbab. Tawakal ni penyerahan diri yang mutlak kepada Allah. Nabi bila Nabi nak pergi ke medan perang, Nabi tawakal. Tapi tawakal Nabi juga berserta dengan al akhru bil asbab. Nabi mengambil langkah dan usaha. Nabi pakai baju besi, Nabi pakai apa nama peralatan ketenteraan, Nabi ada Nabi punya ar-ramah ni tadi, apa nama anak panah dan Nabi ada Nabi punya pedang. Jadi itu menunjukkan yang Nabi kita ni manusia dan mengambil dan Nabi ajar kita itulah erti tawakal sebenar. Yang berbeza dengan apa tawakal yang dipahami oleh sebahagian Orang kita yang Telajak pandai ni Dia kata tawakal, tawakal contoh Memadai tawakal tak payah berubat Tak payah usaha Tak payah ambil vaksin contoh Jadi bila tak payah, tak payah ni sebab tu Sedangkan kita punya ulama-ulama kita pun Telah cenderung Fatwa tentang tuntutan mengambil vaksin contoh dan juga berubat kalau ada ada sakit apa je bentuk rawatan dan ikhtiar kita gunakan kerana itu pun part of tawakal juga Itu dia guna layastarkun tu dia istilah ruqyah tu tetapi hadis tu dia ada perbahasan juga sebab ada part yang Nabi pun ruqyah. Ha, cuma ada apa makna yastarkun tu tak silap. Saya ulama ada khilaf kepada maksud yang lebih tepat. Tapi saya tak, tak ada orang kata, tak saya tak ingat sekarang ni. Tapi memang hadis tu sahih. Eh? Tentang tiga golongan yang disebutkan sebentar tadi. Ha, cuma saya tak ingat dia punya perincian dia. Cuma yang saya nak menyebutnya tadi tu adalah. Nabi ni walaupun baginda adalah rasul orang kata wali kepada segala-gala wali yang ada atas muka bumi ni Nabi lah wali Allah yang sebenar yang sejati yang lebih tinggi dan orang kata pemilik karamah yang selagi ada karamah yang ada atas muka bumi ni Nabi lah dia nya orang tapi Nabi hidup kefahaman Nabi cara Nabi manusiawi dan kita nak hidup macam tu Kadang-kadang orang tengok diri kita ni oh, Nampak biasa-biasa je kan Sedangkan orang lain dia Ustaz-ustaz lain ada karamah tu Karamah ni Ustaz kita duduk ceramah Di atas meja Tak ada karamah ke? Jadi dia lupa yang Ustaz dia hari-hari datang Ustaz dia Apa nama Tiap-tiap kuliah Ustaz tu tak pernah miss Dia tak nampak tu Sedangkan lah Sebesar-besar karamah Kita katakan istiqamah Sebesar-besar karamah Macam Ibn Taymiyah kata jadi kita kena kena clear maknanya hak konsistennya kita hadir majlis ilmu ni ni sebenarnya karamah tu Allah Taala bagi. Sedangkan kita jelas hadirin dan hadirat saya nak tutup bahawasanya nabi adalah wali Allah, manusia paling takwa kepada Allah, manusia yang paling memiliki karamah yang paling tinggi. Tetapi manusia, kita tengok macam mana hadiyun nabawi. Ha ini kitab kita ni petunjuk Nabi dalam kehidupan. Nabi pergi perang pakai baju besi. Sebab tu orang tanya kepada Syekh uh, Salih Al-Usaimin rahmatullah alaih tentang apa hukum mengambil vaksin untuk mencegah meningitis ni. Maknanya orang kata radang otak. Dan sebahagian masyarakat mengatakan kalau kita ambil vaksin ni kita menafikan tawakul dia kata. Lepas tu Syekh Usaimin dia kata Bahkan mengambil vaksin itulah Sebahagian daripada tawakul Sebahagian daripada tawakal Kerana apa dia kata Kerana tawakal La yunafil akhz bil asbab Tawakal tak menafikan Kita berusaha dan berikhtiar Lalu dia kata Sayyidul mutawakilin Penghulu bagi segala manusia yang bertawakal Adalah Nabi Muhammad SAW Apabila baginda pergi berperang, baginda memakai baju perang. Itulah istidlal Syau Saimin. Nabi bila pergi perang, Nabi pakai baju perang. Bukan Nabi tak pakai baju. Kemudian Nabi kata, "Aku ni Nabi tak akan kena serang." Ada tak Nabi tak kata begitu? Ha, jadi sama juga macam peristiwa di Taif Bani Sakif baling batu ke Nabi tu walaupun telah dilindungi oleh Zaid bin Harithah anak angkat Nabi. Tapi Nabi masih lagi badannya tetap terkena batu. Ha, tapi kalau orang kita pada hari ni, batu tu mesti dah berubah jadi kurma. Ataupun batu berubah jadi kismis. Sebab apa? Dia punya falsafah dia pelik. Dia suka cerita pelik-pelik. Ajaib tu, mistik tu. Ni mesti banyak baca mastika ni waktu kecil-kecil ni. Ataupun baca... Majalah-majalah apa dia. Dari alam engka ke apa dia ke kita pun tak tahu. Ha, tetapi dia apa nama men, memang mentaliti dia begitu. Ada orang dia suka kepada benda-benda mistik, benda-benda gaib, benda-benda yang sampai dia tengok orang ni ada kuasa super power. Tapi bila kita buka Quran, Quran tak cerita benda-benda gitu. Quran tak ada cerita benda-benda yang kalau tuan-tuan bahasa anda kan, kalau baca Quran, Quran tak cerita benda mistik, orang tu boleh terbang, orang ni boleh jadi hebat. So, betul lah kita kata ada wali Allah, tapi Quran bila sifatkan wali Allah, Quran kata wali Allah ni dua ciri je. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Beriman dan bertakwa. Siapa sahaja yang mukmin dan bertakwa, maka dia wali Allah. Itu hakikat dia. Siapa sahaja yang beriman dan bertakwa kepada Allah, dialah wali Allah yang kita minta dalam doa kunut wa tawallani fi man tawallait wa tawallani fi man tawallait masukkan aku dalam wilayahmu agar aku tergolong dalam kalangan mereka yang mendapat wilayah daripada Allah wilayah ni adalah al, al apa nama al mahabbatu nusrah kasih sayang dan pertolongan dan jagaan Allah tu wali Allah Allah jaga dia ni taklah orang kita ni kalau falsafah hidup dia kalau wali Allah ni boleh terbang boleh berjalan atas air yang tu yang dulu-dulu boleh terbang, boleh berjalan atas air ni. Terjun daripada Eiffel Tower pun tak mati ha, contoh. Ha, sekarang ni mungkin Eiffel Tower nak compare dengan PNB 19 tu, 119 tu. Eh saya minta maaf, 118 kan. Ha, jadi ataupun Merdeka Tower tu. Jadi mungkinlah orang tu lagi tinggi lagi. Jadi bila dia lagi tinggi, kita ubah pula. Bukan terjun Eiffel Tower dah. Terjun Menara Merdeka tu. Ataupun PNB tu pun tak mati. Yang ni yang moden punya versi pahaman dia terhadap wali. Dan ada juga saya tengok kata yang maknanya kena langgar kereta api pun tak mati. Kena tembak, kena tembak tak loot. Ha yang tu. Kalau tengoklah kereta api jenis apa, kalau kereta api setakat KTM biasa ni dia slow je bawa lambat dengan tak pancuannya. Tapi ni KTM apa? KTM uh, bukan kereta api biasa ni. Kereta api ETS. Ha, kena langgar ETS tak mati. Ya tu dia kata itu wali Allah pada pada faham dia. Ha, tetapi itu bukan ciri wali Allah macam saya kata allazina amanu wa kanu yattaqun. Beriman dan bertakwa. Sebab nabi kita tak kita tak dengar cerita-cerita nabi. Saya sendirilah sejujurnya. Saya tak tahu tuan-tuan macam mana. Dan kalau tuan-tuan ada, tuan-tuan boleh cerita kat saya. Ada tak kisah-kisah nabi ni yang kita nampak yang begitu selain daripada mukjizat dan kita tahu kalau mukjizat hanya khususiat nabi. Kalau macam air keluar daripada jari jemari yang tu mukjizat, yang tu bukannya benda-benda mistik ke apa dia ni tak. Tapi kalau selain dari dan dan, dan itu mukjizat adalah ke atas faktor kenabian. Tapi kita tak dengar cerita yang sama berlaku pada Abu Bakar, pada Omar, pada Osman, pada Ali yang mereka buat itu buat ini yang nampak jadi macam supernatural. Kita tak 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 dengar begitu. Tapi akhir-akhir ni banyak pula. Ustaz tu boleh buat gini, syekh tu ni boleh buat itu buat ini. Kita kata wih. Lepas tu ada pula di Perak baru ni Boleh salam pula dengan apa nama Sultan Sultan yang meninggal Dia kata hebat benar no. Bukan hebat benar no. Tapi orang perak kata menipu benar no. katanya eh, Ini apa benda ni Jadi kita pun nah, ha, Jadi sebab tu saya kata kita yang belajar agama ni Kena hati-hati Maknanya kita banyak kena ada filter dalam pendengaran kita terhadap kuliah-kuliah Dengar aja yang tuan-tuan rasa merepek Tuan-tuan jangan kata Eh dia ni ustaz mesti lebih tahu Jangan cakap macam tu Dengar aja merepek Tuan-tuan kena kata eh, Ini merepek ha, Benda yang merepek kita kena kata merepek Ataupun kita rujuk kepada asatizah yang yang lain yang kita yakini keilmuannya supaya kita kena elakkan perkara-perkara ini daripada berleluasa dalam kalangan masyarakat kita ini. Wallahu taala a'la wa a'lam. Nabi kita bukan sedemikian. Nabi kita manusia tetapi nabi kita adalah manusia yang paling bertakwa, paling wali dan paling karamah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.